Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa kabar anda semua di sana? Semoga sihat-sihat saja. Saya doakan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, terhindar daripada gangguan-gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Ya, insya-Allah mudah-mudahan. Seperti biasa, kali ini kita akan ceritakan lagi tentang pengalaman-pengalaman kisah seram. Saya akan ceritakan kisah seram pengalaman saya sendiri yang pernah saya lalui. Ya, okey. Sebelum kita mulakan cerita ini, saya memohon kepada anda semua untuk membantu mengembangkan channel ini dengan cara senang saja, subscribe, ya, subscribe, like dan share, ataupun tambah lagi satu, komenlah yang baik-baik di ruangan komen itu, ya, supaya channel ini makin berkembang dan saya semakin bersemangat untuk menceritakan kisah-kisah seram yang pernah saya alami ataupun yang sahabat-sahabat subscriber hantar melalui email kepada saya yang saya ceritakan. Seterusnya selepas ini. Hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi kulla lailah jama'a kafayhi thumma nafasa fihima faqara'a fihima qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq وَقُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ ثُمَّ يَمْسَحُ بِهِمَا مَا اسْتَطَاعَ مِنْ جَسَدِهِ يَبْدَأُ بِهِمَا عَلَى رَأْسِهِ وَوَجْهِهِ وَمَا أَقْبَلَ مِنْ جَسَدِهِ يَفْعَلُ ذَلِكَ 3 مرات. Maksudnya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika baginda berbaring ke tempat tidurnya pada setiap malam, baginda akan menadah tangan, kemudian menghembuskan ke kedua tapak tangannya, lalu baginda membaca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian baginda akan menyapu dengan kedua tapak tangannya ke tubuhnya, bermula dari kepalanya, wajahnya, kemudian bahagian tubuhnya. Baginda melakukannya sebanyak 3 kali. Hadis riwayat Imam Bukhari. Bertemu kembali. Jadi kisah ini adalah kisah pengalaman saya. Saya dulu adalah seorang pemandu Grab. Saya pemandu Grab ketika sebelum PKP, iaitu tahun 2019, sampailah zaman PKP. Tetapi sekarang tahun 2022 saya sudah berhenti daripada driver Grab, ya. Ceritanya begini. Setiap hari seperti biasalah, ya, saya akan keluar daripada pagi balik petang. Kadang-kadang kalau saya rajin ataupun rasa tenaga masih kuat, ya, tak letih, maka saya akan sambung sampai ke malam hari demi sesuap nasi, kata orang. Biasalah kan, orang susah macam itulah. Dan saya sebenarnya peringkat awal saya tak faham juga tentang Grab ni, tetapi ada rakan-rakan, ya, yang menerangkan pada saya kalau hendak mencari duit sampingan, bolehlah menjadi driver Grab, ya. Kemudian saya pun diajarlah tentang aplikasi Grab ni, bagaimana untuk kita menerima customer, ya. Kemudian bagaimana kita menjaga tingkah laku supaya tambah poin dan bintang daripada Grab itu sendiri, ya. Kemudian bagaimana menjadi pemandu yang berhemah, pemandu yang menyenangkan penumpang lah, tidak menakutkan penumpang, ya, tidak menyebabkan penumpang gelisah. Jadi begitulah rutin saya setiap hari daripada 2019. Kemudian masuklah kepada zaman gawat, iaitu zaman
COVID-19. Seluruh dunia dilanda dengan COVID-19, termasuk negara kita Malaysia, negara jiran kita Indonesia, negara jiran kita Thailand, Filipina, Singapura, Brunei. Negara kita yang kita cintai, Malaysia ini di antara negara yang banyak jugalah kes-kes COVID-19. Oleh kerana itu kerajaan telah menetapkan tentang Perintah Kawalan Pergerakan, ya, PKP. Hinggalah satu memo dihantar kepada driver Grab juga, ya, semua driver e-hailing ni memberitahu bahawa penumpang hanya dibenarkan seorang saja. Aduh, ya, sedangkan kereta saya ini jenis yang 4 penumpang sedan, 4 penumpang lah, 4 seat penumpang, tapi dibenarkan 1 penumpang saja. Jadi saya pun, aduh, macam mana cari income ni? Satu penumpang kalaulah RM5 seorang, kalaulah dapat satu hari 5 orang, barulah RM25. Aduh, minyak pun tak lepas. Jadi dalam keadaan itulah saya pun berfikir untuk mencari pendapatan lebih. Biasanya kalau saya tak letih, memang saya akan lanjutkan sampai malam. Tapi kalau saya letih, petang saya balik. Tapi ini kali tak kiralah letih ke tak letih ke, tetap juga saya akan lanjutkan sampai malam, kerana ingin mencari, kata orang, sesuap nasi. Macam itu. Malam Jumaat itu, hari Khamis petang itu, pendapatan saya bayangkanlah daripada pagi, gara-gara PKP itu, Perintah Kawalan Pergerakan, daripada pagi sampai ke petang pendapatan saya cuma RM10. Aduh, bayangkan, RM10, minyak pun tak lepas. Macam mana RM10? Nak balik rumah, apalah nak beli belanja ke apa, RM10 kan. Biasa taklah sampai begini, tapi oleh kerana PKP ni, aduh, jatuh sangat, jatuh. Penumpang 2 orang saya penumpang, pagi seorang, petang seorang. Sebab apa? Sebab tak ramai orang turun ke bandar, tak ramai orang masuk ke pasaraya, dan tak ramai orang berbelanja. Lagi satu pula, penumpang hanya 1. Setiap kali 1, tak boleh 4. Walaupun ada orang lah yang untuk menumpang Grab saya 4 orang, tetapi saya tak benarkan kerana memang undang-undang seorang saja. Jadi malam itu saya pun berfikirlah, kalau boleh saya nak tambah pendapatan. Mana tahulah malam-malam nanti kan adalah tambahan-tambahan, dapat lagi lah dalam 5 orang ke, senanglah sikit kan. Aduh, time kering ni. Jadi pada petang itu saya tak pulang. Kebetulan memang daripada pagi saya bawa bekal. Orang susah lah katakan, ya, bawa bekal untuk makan. Saya tak pulang ke rumah. Kalau pulang ke rumah lagi, kos lagi, ya, minyak lagi, bawa bekal. Jadi malam itu saya dari dia lah. Lagipun tak berapa penat lah juga hari Khamis tu, malam Jumaat tak berapa letih, tak penat sebab kurang penumpang. Jadi saya banyak stay dalam kenderaan, stay sambil tidur-tidur, ya, stay sambil mata dilelapkan, tingkap dibuka, ya, tingkap dibuka, tak maulah ditutup pakai aircon, nanti minyak pula jalan, ya tak? Jadi saya buka tingkap itu, saya parking. Ini Grab saya ni bukan parking di, biasa saya parking di bawah bangunan kedai-kedai kan, tapi saya parking ni agak jauh sikit daripada bangunan-bangunan kedai. Saya parking dekat jauh lah, jauh tu maknanya bukan di kawasan bangunan lah, ya, tapi di kawasan pokok-pokok tepi jalan. Yang pokok tu ada pokok rindang, tempat saya berteduh, tempat kenderaan berteduh, ya. Kurang-kurangnya kalau ada hujan ke apakah kan, ataupun senanglah rehat. Jadi saya rehat tu saya buka tingkap sikit, buka tingkap, tidur, terlelap pula saya. Bila saya terlelap, saya tengok aduh banyak nyamuk masuk. Tak boleh ni, nyamuk masuk ni. Jadi nyamuk masuk, saya pun tutup tingkap, saya start enjin, saya bawa ke aircon balik. Ketika itulah tiba-tiba datang tempahan. Saya ni pantang nampak tempahan, saya terus tekan.
untuk setuju, untuk ambil. Bila saya tekan, kemudian saya tengok, lokasi ni macam jauh sikit dari sini. Maknanya jauh, tak jauh tu bukanlah, lebih kurang 5 km lah. Saya dapat pencaran signal untuk dapatkan grab, dapat 5 km. Kampungnya pun tertulis di situ, kampung yang jarang saya datang, jarang saya masuk kampung ni. Ya, jarang saya masuk. Kampung ni kalau ada pun dulu sekali-sekala tempat, sebab kampung ni sunyi tempat ni, sunyi, dan memang jarang lah, bukan setakat saya driver Grab yang jarang masuk, driver Grab yang lain pun jarang masuk tempat tu sunyi. Memang ada kampung tapi sunyi. Orang-orang kampung situ tak tahulah, mereka ni tak seberapa suka naik Grab, biasa suka naik bas. Bas ada masuk lah. Rupanya saya parking dekat bawah pokok tepi jalan tu, dekat sejam lebih lah saya terlelap. Aduh, tak sedar, bangun-bangun dapat tempahan pukul 11 malam. Saya pun ikutlah tempahan tu. Saya jalan di tempat lorong-lorong sunyi, ya. Pertama, lorong itu, jalan raya itu ada lampu, ujung-ujung shit mati, tak ada lampu langsung, lampu tiang elektrik pun tak ada. Jadi saya tengok di mana orang ni. Lokasinya yang dia bagi itu saya dah dapat cek, saya dah dapat tempat tu, saya parking lah. Saya pun tengok ke kanan tak ada orang, tengok ke kiri tak ada orang, depan belakang tak ada orang. Mana je orang yang tempah ni? Ada nombor telefon, saya pun call tapi engage, tak dijawab pula panggilan. Saya kata ni orang ni suka main-main. Dah lah kita tengah susah macam ni, nak main-main lagi. Kalau nak naik Grab pun naiklah betul-betul, janganlah main-main. Banyak tu kadang-kadang tanya dengan driver Grab yang lain tu, banyak tu yang main-main, tak sungguh-sungguh lah nak tempah, menyusahkan kita lah. Tapi dia tak batalkan pula. Biasanya kalau orang main-main ni dia batalkan, tak batal. Saya pun di tempat lokasi tu, tempat lokasi. Tiba-tiba di depan saya, di depan kenderaan saya tu, saya nampak ada satu orang yang berdiri, berdiri di hujung jalan tu, berdiri. Saya kata mungkin ini kot penumpang yang nak ikut ni. Tak jauh lah, lebih kurang 100 meter lebih lah di tempat saya parking tu. Saya rasa mungkin ini seorang wanita berpakaian putih. Itu saya sudah menjadi rasa lain lah. Tiba-tiba bulu rumah saya meremang. Wanita berpakaian putih, berambut panjang. Saya kata malam Jumaat ni ada begini pula. Tapi saya sangka baik. Saya yakin bahawa ini, saya kata ini bukan apa-apalah. Saya takut nak sebut hantu ke apa. Saya takut, sebab takut nanti menjadi kan, makin saya seram kan. Jadi saya anggaplah ini manusia lah. Bila saya dekat perlahan-lahan, saya parking depannya. Saya kata, saya buka tingkap, memang sungguh seorang wanita agak pertengahan umur, tak muda tak tua, lebih kurang kalau saya agak-agak umur dalam 30-an lah. Wanita tu diam tapi senyum dengan saya. Saya pun memberi salam, Assalamualaikum. Dia senyum. Saya kata, cik kah yang nak tumpang Grab? Cik kah? Dia kata, ya, saya lah yang nak tumpang. Aduh, saya kata, cik, dari tadi saya tunggu sini nih. Saya pun, dia kata, dari tadi tunggu sini. Aduh, cik, saya kata, kita ni sama-sama menunggu. Ya, dia pun senyum sama menunggu. Kemudian saya kata, masuklah. Dia pun masuk, duduk di kursi belakang. Jadi saya lega lah. Saya kata, alhamdulillah lah, ini bercakap kan. Kalaulah hantu tak bercakap langsung, ini sangka baik saya tepatlah bercakap. Jadi dia pun duduk kursi belakang. Saya pun alhamdulillah. Saya kata dengan cik tu, ikut lokasi ni kah? Dia kata, ya, ikutlah lokasi tu bang. Dia kata, dia panggil saya abang. Tapi yalah, mungkin saya lebih tua dari dia lah. Itu agakkan saya umurnya 30-an. Itu agak saja, mungkin dia panggil saya abang. Saya pun rasa saya lebih tua dari dia lah. Jadi saya pun jalan, ya, membawa ke lokasinya. Lokasinya itu lebih kurang, kalau tak silap saya, lebih kurang 9 km lebih lah lokasi itu dari situ. Tapi bukan pergi ke bandar, pergi ke satu kampung lagi. Kampung bersebelahan dengan kampung yang saya ambil dia tadi. Bersebelahan kampung. Kampung itu memang saya pernah datang juga, kampung sebelah tu.
dan selalu juga grab masuk. Saya kata, nak ke sini kah? Ya, dia kata. Saya kata, kenapa datang jalan malam-malam ni? Dia kata, ada urusan penting. Okeylah. Saya pun diam. Sebab saya tengok dia ni, saya tanya sepatah, dia jawab sepatah. Macam tak mesra lah. Jadi saya pun tak mula tanya banyak-banyak, nanti orang kata apa kegatalan ke apa kan. Mentang-mentang perempuan kita bawa simbang, nanti takut orang sangka tak bagus dengan saya, buaya lah apalah. Jadi saya pun saya tanya sepatah, saya pun diam. Saya bawa lebih kurang bawa gitu hampir dalam 20 minit saya bawa. Ya, sebab jalan tu tak berapa elok, dia banyak gravel, lubang-lubang, dia tak boleh laju. Kalau laju sekejap ni, tapi oleh kerana jalan tak cantik, ya, keadaan malam pula, lampu jalan kadang-kadang ada lampu yang hidup, kadang-kadang ada yang mati. Jadi tak berapa terang, ya. Saya pun tak maulah nanti kenderaan saya rosak kan. Tapi yalah, saya pun datang bawa sampai dekat dengan lokasi, lebih kurang lokasi dekat lah, kalau saya agak lebih kurang 1 km lagi sampailah. Saya kata, cik dekat sampai sudah. Dia diam. Tak apalah, saya kata mungkin dia ni tidur. Nanti apa ni sampai sana kan, sampai di tempat tu baru saya kejutkan lah. Saya pun tak peduli lah. 1 km saya bawa kenderaan, ya. Dalam keadaan saya pun syukurlah dapat customer terakhir, ya. Lepas ni saya pulang lah. Jam pun dah hampir pukul 12, saya pulang lah. Sampai di lokasi saya pun berhenti. Saya kata, cik, saya kata, ngapa suara tak menyahut panggilan ni? Cik, tak dibalas. Bila saya tengok, tak ada orangnya. Mana orang? Pelik juga, mana orang? Aduh. Jadi saya pun dia suspend. Siapa? Takkan dia terjun dari kereta, kan? Ataupun dia terjun dari kereta. Saya pun bawa tak laju. Tapi kalau dia terjun dari kereta, mesti saya dengar bunyi pintu dibuka, ditutup kan. Aduh, saya makin cemas. Saya tengok belakang, saya tengok kursi belakang, tak ada orang. Aduh, macam mana ni ya? Saya kata, jalan dah 20 minit, minyak dari sudahlah, kita ni memang kata orang pokai ni, time kering ni. Aduh, macam mana ni? Jadi tiba-tiba perasaan saya makin gelisah. Kemudian saya parking tu, tempat tu yang dikatakan rumah tu memang satu rumah saja, sebiji rumah, tak ada jiran-jiran. Kalau adalah jiran, mungkin saya boleh bertanya, nampak tak ni? Kemudian rumah yang saya parking, tepat parking yang dikatakan lokasi itu adalah satu rumah, ya, rumah usang. Rumah, kalau kata buruk taklah buruk, tapi usang, lama lah rumah ni. Kemudian seperti rumah tu tak dibersihkan. Kemudian rumputnya tinggi-tinggi. Jadi bertambah lagi saya bimbang. Tapi saya mesti kuatkan semangat supaya mengatasi ketakutan dan kebimbangan tu. Saya beranikan, saya ambil handphone, saya gambar rumah tu. Saya gambar lokasi tu, saya gambar belakang kanan semua saya gambar. Saya kata, aduh, rugi lagi ni. Ya, rugi lagi. Kenapa lah? Siapa tadi tu? Aduh, suspense sungguh. Meremang bulu saya tahu. Meremang, tiba-tiba bulu rumah saya meremang, berdiri, meremang. Dada saya tiba-tiba berdenyut kuat. Saya pun, aduh, saya kata. Jadi dalam keadaan kebimbangan tu, saya terus patah balik. Setelah saya ambil lokasi gambar semua, saya patah balik. Saya terus jalan balik. Saya tak fikir, saya tak pandang belakang lagi lah. Tak maulah, yang takut nanti terjadi apa-apa lah. Sampai si kawasan bandar saya lega kerana ada banyak kereta lalu lalang, masih ada lagi yang berselisih dengan saya. Kemudian saya parking satu tempat, saya duduk. Tiba-tiba ada kawan saya jumpa, kawan sama-sama Grab. Kenapa ni? Mat, kenapa Mat? Dia kata. Aduh, saya kata, ni bro, kenapa Mat? Bro, aku kena musibah lah bro. Musibah apa ni? Aduh, tolong bro, itu makhluk apa tadi ku? Makhluk? Iya. Kenapa? Ceritakanlah. Maka saya pun ceritakanlah dari pertama sampai akhir, ya.
saya ceritakan makhluk itu, dia pun terkejut dia, ya terkejut dia dengar cerita saya ni. Dia kata, itulah ni kali kalau lokasi yang tak pasti itu jangan ambil. Saya kata, bukan saya tak nak ambil, tapi saya ni jarang nak tolak customer. Saya rekod saya dalam Grab, jarang tolak customer. Ya, kalau pun saya perlukan ni untuk tambah income ni, tak apalah Mat, sabarlah Mat, dia kata. Mungkin bukan rezekimu, ya, malam ni. Maka saya pun bersalaman, dan malam itu terus saya pulang ke rumah, dan mandi apa semua, saya pun tidur dengan nyenyak. Ya, tapi sebelum tidur tu saya berazam esok saya akan datang ke lokasi itu waktu siang. Apa yang terjadi, ya. Maka semalam kan saya ambil gambar handphone. Lepas tu saya pagi-pagi tu selepas mandi apa semua, makan sarapan, saya pun ambil handset saya tu yang saya ambil gambar, saya tengok. Semulalah. Bila saya tengok gambar yang saya ambil barang tu, lagi saya terkejut. Ya Allah, terkejut beruk lah. Semua yang saya ambil gambar tu tak ada, terpadam. Aduh, saya kata semalam saya nampak terang-terang, saya ketik kamera handphone tu, memang ketik kamera handphone memang ngam lah. Bukan salah lah, ngam lah. Tapi bila pagi-pagi saya buka terpadam. Saya kata siapa yang padam? Mustahil saya padam handphone, padam gambar saya sendiri. Memori handphone masih banyak lagi. Bertambah saya jadi risau dan bimbang. Aduh, macam mana? Tapi apapun saya tetap datang ke kampung tu. Besoknya saya datang ke kampung tu. Jadi bila sampai saya di situ, di lokasi yang saya hantar tu, saya agak-agak memang itu lokasi lah. Rupa-rupanya tempat itu bukanlah rumah. Aduh, tempat sebab saya nampak rumput-rumput dan saya nampak tiang-tiang lampu tu sama seperti semalam, bukanlah rumah. Para penonton tahu tak apa tempat tu? Tempat saya ambil gambar tu bukan rumah, tetapi adalah tanah perkebunan. Aduh, lebih rupanya tempat tu di hujung jalan tu adalah tanah perkebunan. Remang belum saya terus. Pagi-pagi, siang-siang pagi pun remang. Jadi saya kata, siapa wanita itu? Dan kenapa saya nampak ada sebuah rumah yang usang di situ? Aduh, menyeramkan. Sampai sekarang pun ketika saya menceritakan ni pada penonton semua, saya seram ni. Teringat cerita tu, peristiwa itu. Aduh, rupa-rupanya malam tu ada kawan saya cerita, sebab kawan saya ni dia maklumkan pada ustaz yang kami selalu jumpa tempat saya belajar tu. Dia kata kemungkinan Mat, malam itu ketika kamu baring di bawah pokok, kamu kena pukau ya, pukau menyebabkan kamu seperti dalam hayalan lah ya, bukan mimpi. Kalau mimpi kereta tak bergerak kan, tapi dalam dipukau menyebabkan seperti berjalan sendiri, dan semua itu berlaku dalam keadaan kau di bawah sedar, di bawah kawalan kesedaran kita, kata ustaz tu. Saya kata kemungkinan jugalah kan. Jadi seolah-olah saya dibawa dalam satu alam yang lain lah. Saya pun istighfar, astagfirullah. Peristiwa itu berlaku ya. Jadi para penonton sekalian, para penonton yang budiman ya semua, itulah pengalaman kisah seram saya pada kisah ini tahun berlaku tahun baru saja ya, awal tahun 2001, lebih kurang Januari 2001 peristiwa ini ya. Jadi saya masih ingat peristiwa ini, dan sampai sekarang lah saya iktibar. Tapi sekarang saya tak memandu Grab lagi lah ya. Saya dah berhenti Grab total 100%. Bukan gara-gara sebab malam tu, bukan, tapi ada sebab lain ya. Sebab lain. Jadi itu sajalah kisah seram saya kali ini yang saya nak kongsikan kepada penonton semua. Semoga penonton dapat manfaat ya, dapat manfaat daripada cerita ini. Pengajarannya adalah berhati-hati ya, berhati-hati dalam sesuatu perkara, dan baca doa sebelum membuat sesuatu perkara ya. Doa sebelum tidur, seperti mana yang awal-awal para penonton nampak dalam channel ini, ada doa pendinding sebelum tidur. Sekian, bertemu lagi di siri-siri kisah seram yang akan datang ya. Sebelum berakhir, bantulah channel ini untuk terus berkembang dengan cara subscribe ya, sebab subscribe itu percuma, gratis. Like and share, dan komenlah
komen yang membina. Assalamualaikum.